Assalamualaikum semua. Hai. Okey, kita nak buat unboxing video kita kali ni. Kita buatkan Autumn Baby Food Cooker. Nak beli barangan bayi? Ingat Little Wish Sugar barangan bayi. Okey, apa lagi? Kita unboxing. Okey, brand ni memang local brand. Okey, mari kita tengok side. 4 side dia, tak besar sangat. So, sangat mudah. Korang nak bawa macam nak bagi gift pun, boleh ni salah satu pilihan untuk bagi gift. Okey. Apa fungsi barang ni? Untuk merenih memasak bubur nasi. Atau merenih sup ayam, sup daging. Macam tu lah kat dalam. Tapi bukan untuk memasak nasi. Okey, apa segala jenis cecair macam bubur, kacang ke apa-apa, boleh masak dekat dalam ni lah. Mari kita unboxing. Supaya kita tengok apa kat dalam. Ini dia. Okey. Okey, macam biasa. Ni macam ni dia punya kat dalam. Okey, ni ada warranty kad dia. Okey, untuk baby food cooker ni dia ada warranty 1 tahun. Okey. So ada manual book, boleh refer kat dalam ni. Okey. Ni dia punya penutup. Comel je, ada kedap udara kat sini. Okey, penutup dia adalah kaca. Dengar. Okey, kaca. Tada. Tak ada apa. Ini dia punya wire. Ini dia punya seramik. Ni kita panggil seramik. Nampak? Seramik dia yang berkualiti punya. Seramik high quality dia panggil. Besar je. Besar ni. Besar ni. Tak besar sangat. Okey. Cute je. So, ni yang kita nak tengok dia punya body. Okey, memang 3 pin. Okey, tak ada apa-apa dah. Ni je. Ting. Nampak? Ni dah besar dia. Ni dia punya periuk rest dia. Ni dia punya pot kat dalam ni. Macam biasalah. Ni dia punya baby food. Apa dia panggil ni? Cooker. Okey. So, macam ni bawah dia. Ni dalam dia. Ni dia punya ni tempat adjust on off dia. Okey. Ni ada off, ada low, ada high temperature. Okey, kalau nak tahu dalam pot ni dia boleh masak penuh lebih kurang 1.5 liter. Okey, tapi kapasiti untuk masak dia kat dalam ni 1.2 liter sahaja. Okey, so kalau korang masak penuh, habislah melempar dia. Okey, so macam ditutup. Comel gitu. Cute. Okey, warranty saya dah cakap dia ada 1 tahun warranty. Okey, kalau kat pasaran kita akan nampak banyak jenis food cooker ni kan, tapi ini khas untuk baby food cooker. Itu dipanggil baby food cooker. Okey, nak barangan bayi? Ingat Little Wish Sugar barangan bayi anda. Like dan subscribe YouTube channel Little Wish. Okey, bye. Jumpa lagi.